Padah menipu semata-mata untuk mendapatkan kebenaran operasi. Tindakan sebuah kilang topi keledar di Jalan Murni Sungai 2 dekat Butterworth, Pulau Pinang berbuat demikian mengakibatkannya dikompaun RM10,000 dan diarah tutup serta-merta. Kilang berkenaan mengisytiharkannya sebagai kilang pembuatan sarung tangan dan pelitup muka. Kononnya merupakan sektor pembuatan perubatan yang dibenarkan. Pengisytiharan palsu itu dibuat bagi mendapat kebenaran beroperasi daripada Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI sepanjang tempoh segatan pergerakan penuh fasa pertama. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Utara ACP Nur Zaini Muhammad Nur mendedahkan hasil serbuan mendapati beberapa pekerja kilang terbabit, khususnya warga asing, gagal mengimbas kod QR My Sejahtera. Berdasarkan surat kebenaran MITI, kilang berkenaan dibenarkan operasi susulan menjalankan sektor barangan keperluan peribadi iaitu pakaian perubatan termasuk pelitup muka dan sarung tangan getah. Bagaimanapun, hasil pemeriksaan mendapati mereka beroperasi untuk menghasilkan topi keledar dan tiada sebarang pembuatan perubahan seperti sarung tangan serta pelitup muka ditemui dalam premis berkenaan. Tapi bila kita buat pemeriksaan, kita dapati bahawa kilang ini menjalankan pembuatan topi keledar. So memang lari daripada kebenaran yang dibenarkan oleh pihak MITI lah. So dari sudut pekerjanya, kita dapati dia masih lagi mengekalkan 60% bekerja di kilangnya. Op pematuhan dijalankan 11 pagi tadi dengan beberapa agensi termasuk Jabatan Tenaga Kerja dan Majlis Bandaraya Seberang Perai MBSP. Sementara itu, Penolong Pengarah Jabatan Tenaga Kerja Butterworth Nazrah Yusof berkata, pemeriksaan mendapati majikan gagal mengikut Akta 446.